Lama gila. Shot balik je. Gila. Double kill. Bahar dah. Ultra kill. Oh. Jam bodoh dorang ni. Ya kembali main. Ultra kill. Headshot. Tolak kotak duit. Nah, tak kena babi benda tu. Cepat tu. Mana babi bisa tu hit je. Headshot.
1 bullet babi betul. Tu besar dia. Tak ramai pun hidup tapi benda bodoh lagi dua babi. Nope.